Hai, so sekarang pukul 6:30. Sekejap lagi kita orang akan pergi to e-board karting. Sarah nak main go-kart dengan kawan Sarah dekat Shah Alam. So sekarang dah siap. Tapi Sarah nak share mascara yang Sarah try daripada Bobbini. Dia tak ada brand besar-besar ke apa, kat Shopee je. Sebab murah tapi mascara ni gempak. So Sarah akan pakai, tunjuk kat korang. Sarah baru beli satu sebab nak tengok okey ke tak. And Sarah suka, so I bought more. Nanti kita unboxing. Ini sebenarnya dah lambat tapi biasalah eh. I'm just a girl. Nampak tak? Tapi dia tak waterproof lah. Dia senang nak cuci. Which is Sarah suka sebab kalau kita nak solat, senang nak cuci. Saya beri 5. 5 ni RM5 sahaja. Satu mascara dalam RM1. So nanti saya akan letak link mascara ni dekat description box or kat comment. Okay. So kita bawa lipstick, perfume. Perfume Paradise. Okay. Earbuds. Wallet. Masukkan some cash. E-case. Tapi most of the time kita pakai e-wallet. Phone. Camera. Ini dua session, dua session. Untuk ni dapat dua free, dua free. Yes. Oh, waktu kat mana? Sebab tak ramai. Macam ramai. Macam clueless lah. Macam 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 session. Kita main dekat Bobbini. Dekat apa? Bobbini. Dekat Shopee. Oh, aku mana nak tanya kau. Aku mana sekarang? Aku beli dekat Shopee sampai 6. Ni? Okey lah. Sini juga. Tak ramai. Okey lah. Tu dia bagi tolong benda balak. Aku tak tahu macam nak cakap. Dia simpan nanti kita kena baca perumpat. Okay, korang. Ini macam nak tolong siut. Kita kena pakai benda ni. So kita pakai helmet dia. Tengok aku rasa tu. Panas. Akan buat. Macam mana? Aku ingat lagi yang kau ada buat. Cakap bahasa Indon mana tu. Kita makan ni sedap. Kat sini orang ni buat kan, so macam okey lah. Biasanya macam kita macam bagi air panas tu kita kena buat. Tapi dia buat kan, okey lah. Adalah, aku ada tengok tapi hari ni dah besar tak juga. Dari dulu orang. Aku rasa aku akan terlanggar benda tu banyak kali. Ni apa? Side tu kan? Sekarang ni pun turun masa dengar dia briefing dulu. Masa baru boleh main. Lepas tu pulang main dia kata turn right ke turn left tadi. Turn right kan? Sini. Tak ada apa tadi dia cakap. Buat macam biasa je. Kaki kanan gerak macam tu.
Akhirnya stop. Lagu pasal kita kita akan pakai ni. Nampak macam abang ni. Kita tu jadi this much, okay? This angle, okay? Alright. Kena jauh sikit. Mana mungkin lah. Okay guys, so kita dah habis tanam hashtag accident. Tapi memang best. Dia langgar aku. Okay, so tekan balik dah cukup. Curahu dah tak jadi. Dua session dah okey lah. 140. And kalau korang pergi malam, korang perempuan, korang dapat macam kawan korang boleh main dua free. Gempak weh. Hari biasa, kita orang bayar 140 tu boleh main seorang je. Tapi kalau Rabu malam perempuan, korang boleh main dua orang. So, Sira datang Rabu malam. Hashtag sponsor me walaupun aku dah terlanggar kau punya bumper. Korang yang beli ni, RM5 satu. Sebab kau sponsor helmet, nanti bawa kepam. So, korang boleh, kalau korang ada motor, korang boleh pakai ni eh. Sekarang kita nak pergi balik. Tak tahu lah apa sinar nak pergi mana. Pukul 10 lebih. Aku rasa mamak je buka. Macam mana kucing? Wiggle, wiggle, wiggle.